Okay, buka, buka. Oh, what? Eh, oi. Lah, kena bantai. Weh, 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 weh. Santai, santai, santai. Eh, hey, apa saya aku jalan tadi? Eh, apa saya aku jalan tadi, weh? Yo guys, ada dalam misi dan hari ni kita akan main Bounce Revenge. Eh, oh, Bounce is looking at me. Subscribe untuk banyak lagi video macam ni lagi. So, let's go. Since the ultra quality return. Okay, let's go. Hi, Pao. Nice to meet you. Okay, sekarang kita kena jaga Pao. Fit Pao, fit Pao. Ambil dia. Ambil ubat. Medicine. Nah. Makanlah ubat ni. Oi, makanlah ubat. Oh, dia nak makan. Oh. Nah, nah, nah. Bagi makan, bagi makan, bagi makan, okey. Nah, makan. Kau makan lagi. Nak apa? Makan lagi. Okey. Lagi nak. Oh, tak kenyang lagi mah. Okey, sekarang nak mandi. Let's go mandi, mandi. Yo, mandi bersama Pau. Okey. Kita ambil shampoo, kita basuh-basuh. Eh. Jap. Tak sini. Lepas tu kita mandikan dia. Sekejap ambil shampoo lagi. Yeah, kita shampoo lepas tu mandikan dia. Oh, okey, okay, okay. Dah lebih kan, dah lebih kan. Eh, mana air tu? Yo, mana air tu pergi hilang? Sekejap eh. Saya cari apa? Hai. Kok hilang sih? Hai. Mana hai tu hilang? Hello. Oh. Awak demam eh? Mana ubat? Jap. Okey. Sekarang kita nak main bola. Oh, main bola. Ha, ni dia. Mana tu? Come on. Yeay. Eh, wow, melayang bola je. Sabar, tunggu. Okey. Main bola. Ah, itu dia. Jap. Rasa bola ni macam terbang pula ni. Tengok, bola tu macam bola ni kot. Bola ni tak keras, dia macam bola belon. Bola sini. Yeah, okey, jom tidur. Selamat malam. Selamat malam, Pau. Okay, kita tidur and pagi yang seterusnya. Hai. Sekarang kita nak buat apa, Pau? Oh, ada siapa tu? Waalaikumsalam, sekejap. Pau and... Wow, Lina. Oh, hi Lina. Pau Lina. Aku panggil dia Lina lah. Feed them. Put in game. Go shopping. Okay. Feed the pet and put in game. Ah, apa salah anak? Eh? Pau, oh, sejak bila datang sini? Oh, tak bagi makan. Oh, sorry ya, Pao. Lupa pula. Okay. Nak masukkan. Nak main bola sekejap. Lagi satu untuk Pao. Eh, kenapa tak boleh ambil? Pizza. Sabar ya, Pao, sabar.
Ah, bawa jom main bola. Dua-dua orang jap. Lina duduk sini jap. Nak ambil pau. Go out to buy some food. Eh, put in game off. Kita pergi game room. Buy shopping. Hai, abang dah balik. Eh, mana dia awak? Pau, Lina mana? Adik awak mana? Aik, awak hilang. Aik, awak hilang. Hello, Pau. Tidur. Senau dalam. Wow, oh, Pau. Ini yang pun. Ah, ingatkan. Senau dalam. Dah tutup lah. Okay. Lepas tu kita bangun. Selamat pagi, Pau. Yo, Pau. Eh. Yo, Pau. Yo. Ini abang ke apa ni? Hai, ini abang Pau ke? Hai, ni adik awak hilang. Mana adik awak hilang? Duduk sini jap. Duduk student diam. Duduk. Hai. Put bow in the bed. Oh, sorry. Ganggu bangun pula. Check the shelf. Awak dia pandang aku macam tu. Hey. Dia pandang aku macam tu je, guys. What? Dia pandang aku macam tu. Sorry, tidur. Selamat malam. Abang ada kerja sikit untuk selesaikan. Alright, let's go. Wow, dia buka. Ada darah, weh. Ada darah. Darah pun juga mana? Gelap, weh. Gelap, oh. Tak nampak apa-apa. Ini apa ni? Bilik rahsia. Ada flashlight. Oh, wow. Lah, abang dia. Kena potong ke? Lah, apa jadi? What? Wow, chill. Sabar. Apa ni? Klik. Oh, itu abang Pau nak pergi mana? Hang nak bawa aku pergi mana ni? Apa ni? The coin next facing. Bagi nombor satu. Find a way to escape. Okay. Find a way to escape. Okay, yang ini. So, very near the car. Okay. Kita akan letakkan. Oh, terima kasih Abang Pau sebab bawa saya menjalan-jalan. Ni nak hang suruh nak aku suruh light ke apa ni? Letak je battery. Requires battery and a tire. Terima kasih Abang Pau sebab bawa alun jalan-jalan. Sana. Okay, kita ambil ambil. Sabar. Bilik mandi. Sorry Abang Pau sebab jalan-jalan. Ambil tayar tu. Ambil tayar tu. Ambil tayar tu. Ya. So ada nak ambil tayar tu. Tayar tu ada situ. So ada kena ambil tayar tu. Ambil. Allah, Adam tercampak pula. Jap. Taya. Okay. I got it. Nombor 3. Dapat taya. Sudah dapat taya. Okay. And letak. Paul is watching. Distract him. Macam mana I distract? Oh, baling. Oh. Baling? Bukan. Oi, bola sini. Bola. No. Bola sini. Ayu, bau ni halang lah. Bola. Saya nak distract dia.
Wow, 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 wow. Sabar, sabar. Ah. Jepe. Yes. Eh, close. Who power is... Oh, sorry, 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 sorry. Okay, nak main? Okay, okay. Main, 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 main. Cepat, pergi ambil bola tu. Ambil bola tu. Ah. Dok and... Power is watching and the door is closed. Find a way to make open the door. Ada nombor kan? Number acquired. Okay, call, call. Okay, I got the number. Number 9 is broken. Pizza arrived after 30 seconds. Thank you so much. Yeah. Tiga pusat, okay, tiga pusat, okay, okay. Tiga pusat, okay, nice, nice, nice. Mana bola tu? Eh, mana bola tu? And kita. Oh, oh, oh. What happened? Okay, naik kereta, jom. Jom naik kereta. Okay, buka, buka. Oh, what? Eh, oi. Lah, kena mantai. Weh, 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 weh. Santai, santai, santai. Eh, apa sah aku jalan kali? Apa sah aku jalan kat dia, weh? Sabar, sabar. Oh, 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 chill, sabarlah, weh. Eh, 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 reverse, reverse. Ah, dia lembab sikit. Allah. Eh, jalan dulu. Allah, accident. Apa ni, jalan sini? Bukan. Bukan. Bukan, oh, bukan. Reverse, reverse, reverse. Reverse! Oi, reverse! Hai. Awak tak boleh, sekejap. Eh, macam mana ni? Macam mana nak keluar ni? Sekejap, sekejap, sekejap. Tunggu di jalan situ. And go, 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 go. Keluar. Tak boleh. Hai, tak boleh. Hai. Macam nak keluar ni? Okay, tunggu dia pusing. Allah! Reverse, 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 reverse. Hai. Jap, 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 jap. Tunggu jalan sini. Go, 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 go. Tak boleh dapat, tak boleh dapat lah. Tak boleh dapat. Apa tu? Ambil, ambil ni. You need to set power on fire first. Allah, macam mana? Macam mana woi? Macam mana aku nak bakarkan dia? Ustaz. Allah tersekat. Tersekat. Hai. Jaya. Macam mana nak bakarkan dia? Faham? Hai. Lah. Terkeluar game. Ah sudah. Aku kena start balik. Apalah. Kita kena buka api. Yes. Yes, buka api ya. Yeah. Oh. Oi. Jap, jap, jap. Op, oh, op, oh, reverse. Go the man just. Op, oh, jap. Oh, reverse. Reverse. Ah, reverse lah. Hmm. Ambil. Yeah. Pada muka bau. Pada muka. Pada muka. Yeah. Mantap, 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 mantap. Yeah. And the rest made by me. Yeah, dah mantap. Thanks for playing. Yeah. Habis sudah, pal. Yeah. Habis sudah. So dah bakal lah, so ada yang dah keluar. Keluar dari rumah, naik kereta. So, do you think? I don't want to auto quit. Okay. So itu saja pada video kali ni. Jangan lupa like, share and video subscribe. Kalau nak video macam ni selain daripada Roblox,
Terima kasih. Assalamualaikum. Ciao.